Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Iqbal Ahmad dan ini adalah teori perpisahan sejagat. 3.1 Makroevolusi dan makroevolusi. Segalanya dimulakan oleh Gregor Mendel yang melalui hasil kajiannya ke atas tumbuhan kacang merumuskan bahwa setiap ciri yang ada pada tumbuhan kacang adalah dikawal oleh apa yang dikenali pada abad ini sebagai gen. Kajian lanjutan daripada situ kemudiannya membawa kepada pemahaman bahwa untuk organisme yang membiak secara seksual, gen adalah diwarisi daripada ibu dan bapa. Dengan cara ini, proses pewarisan gen untuk manusia turut boleh difahami sebagai keadaan di mana anak mewarisi satu gen daripada ibu dan satu lagi daripada bapa. Spesifik untuk satu ciri fisikal, yakni fenotip, yang akan menentukan sama ada anak itu akan berkulit hitam atau putih, tinggi ataupun rendah tubuhnya, biru ataupun hitam matanya, dan lain-lain lagi. Variasi pada peringkat fenotip ini adalah apa yang dikenali sebagai perbezaan kaum, yang senang dikelaskan mengikut benua dan mewujudkan istilah kaum atau bangsa Eropah, Asia Timur, Afrika, dan India. Sumber daripada Witherspoon et al. 2007. Dalam cabang ilmu biologi, ciri fenotip, fisikal, dan genotip atau gen adalah indikator penting dalam memahami proses evolusi kehidupan dan berguna untuk tujuan pengkelasan organisma atau taksonomi. Magnitude untuk proses evolusi adalah faktor massa, dan proses evolusi boleh diklasifikasikan kepada mikroevolusi dan makroevolusi. Mikroevolusi adalah dirujuk kepada perubahan yang membabitkan ciri genotip individu sesuatu organisme, manakala perubahan yang berlaku ke atas ciri fenotip adalah apa yang dikenali sebagai makroevolusi. Teori Darwinisme mencadangkan bahwa proses makroevolusi adalah proses yang berlaku pada kadar yang sangat perlahan. Sebaliknya, dapatan kajian evolusi protein menunjukkan bahwa proses mikroevolusi berlaku pada kadar yang sangat pantas. Mikroevolusi adalah terma yang juga sinonim dengan mutasi dan sering digunakan silih berganti. Sementara sinonim untuk mikroevolusi pula adalah istilah penspesisan. Seperti mana pengetahuan teoretikal berfungsi sebagai asas kepada yang praktikal, begitu juga mikroevolusi menjadi asas kepada makroevolusi. Setidaknya itulah teori yang populer dalam kalangan ahli biologi evolusi seperti Masatoshi Nei 2007 yang berpendapat bahwa mutasi adalah pemandu yang menentukan hala tuju proses evolusi, sekaligus mencabar teori evolusi seleksi natural yang dipopulerkan oleh Darwin. Sebagai seorang ahli genetik dan biologi abad ke-21, Ney percaya bahwa kunci untuk memahami proses evolusi adalah dengan mengkaji ciri genotip terkumpul, atau genom, sesuatu organisme, kemudian barulah mengaitkannya dengan fenotip. Darwin sebaliknya coba memahami evolusi dengan mengkaji ciri fenotip organisme dan mengaitkannya pula dengan habitat persekitaran organisme tersebut. Seleksi natural adalah teori yang mencadangkan bahwa proses evolusi adalah proses yang berlaku secara sistematik dan punya hala tuju atau signifikan. Namun, terdapat ahli genetik kontemporari yang berpandangan bahwa evolusi adalah proses yang berlaku secara rawak dan tidak signifikan, khasnya bila melihat kepada proses mikroevolusi. Namun, apa yang boleh disimpulkan sehingga di sini adalah evolusi hidupan merupakan proses yang berlaku secara berperingkat, dimulai secara rawak pada peringkat genom, yakni mikroevolusi, dan hanya punya hala tuju pada peringkat fenotip, makroevolusi. Paling penting, apa yang harus difahami daripada argumen Ney pula adalah bukti terbaik proses evolusi seharusnya datang daripada kajian genetik dengan fokus pada genom dan bukannya melalui perbandingan embrio, anatomi, maupun fosil semata yang menunjangi teori evolusi garapan Darwin. Sebagaimana yang telah dilaporkan oleh Drake et al. 1988 dan Wang et al. 2009, mikroevolusi adalah proses yang berlaku secara berterusan dalam tempoh masa yang sangat pantas. Setiap organisme yang hidup akan sentiasa mengalami proses mikroevolusi sepanjang hayatnya. Namun, bergantung kepada sejauh mana kompleksnya sesuatu organisme terbabit, peralihan daripada mikroevolusi kepada makroevolusi boleh mengambil masa sehingga ratusan juta tahun lamanya. Sejauh mana kompleksnya sesuatu organisme itu pula adalah diukur melalui tahap organisasi sel, tisu, organ, dan sistem yang membentuk struktur tubuh organisme terbabit. Dengan cara itu, organisme boleh diklasifikasikan bergantung kepada sama ada organisme tersebut hanya terdiri daripada satu sel atau unisel seperti bakteria ataupun terdiri daripada lebih daripada satu sel, yakni multisel seperti manusia.
Antara organisme unisel dan multisel, saintis telah lama membuktikan bahwa organisme multisel itu adalah lebih kompleks berbanding organisme unisel. Organisme multisel yang lebih kompleks adalah lebih modern dan diyakini sebagai hasil evolusi daripada organisme unisel yang primitif. Peralihan daripada primitif kepada modern adalah gambaran terbaik proses evolusi yang mempunyai hala tuju dan signifikan. Antara signifikan evolusi sebegini adalah gabungan organisme unisel yang membentuk tisu, organ, sistem, dan seterusnya menjadi organisme multisel menjadikan proses metabolisme lebih efisien. Dan organisme multisel seperti manusia boleh hidup lebih lama. Sehingga kini terdapat 3 corak makroevolusi yang telah dapat dikenal pasti, yaitu corak perpisahan, pertemuan, dan selari. Meskipun kesemua corak evolusi tersebut boleh berlaku pada berbagai peringkat kehidupan, namun majority community science meyakini bahwa corak evolusi perpisahan adalah corak evolusi yang lazimnya berlaku sebelum corak evolusi pertemuan atau selari. Corak evolusi perpisahan adalah yang paling biasa dilihat dalam semua spesies hidupan, yang terjadi apabila spesies baru muncul daripada satu-satu spesies karena wujud jumlah signifikan individu dalam spesies terbabit yang membangunkan ciri fenotip baru yang berbeza untuk sesuatu struktur fisikal dengan fungsi yang sama. Evolusi kewujudan harimau dan singa, anjing dan serigala, juga perbezaan kaum dalam kalangan manusia adalah contohnya. Antara corak evolusi pertemuan dan selari pula, perbezaannya terletak pada sama ada ciri fenotip yang diwarisi suatu organisme terbabit adalah bersifat analogus ataupun homologus. Analogus adalah rujukan kepada ciri fenotip berbeza yang diwarisi spesies berbeza daripada moyang yang berbeza, namun punya fungsi yang sama. Dan ini adalah contoh corak evolusi pertemuan. Homologus sebaliknya merujuk kepada ciri yang sama yang diwarisi spesies berbeza daripada moyang yang sama, namun punya fungsi yang berbeza. Dan ini adalah corak evolusi selari. Lazimnya, corak evolusi pertemuan melibatkan spesies-spesies yang berbeza dalam satu ekosistem atau habitat yang sama. Manakala corak evolusi selari pula melibatkan organisme atau spesies hidupan yang sama yang hidup dalam ekosistem yang berbeza. Contoh proses evolusi melalui corak pertemuan adalah antara ikan paus dan ikan-ikan lain yang berkongsi habitat di dalam laut. Dipercayai, paus yang merupakan mamalia adalah hasil evolusi daripada sejenis hewan di darat, dan apabila beradaptasi kepada lautan, telah membangunkan ciri analogus, seperti sirip yang turut dipunyai oleh ikan-ikan lain. Untuk corak evolusi selari pula, contoh lazim yang digunakan pakai adalah manusia dan monyet, yang masing-masing mempunyai tulang ekor. Namun, karena manusia kononnya tidak lagi tinggal di hutan, maka manusia juga tidak lagi memerlukan ekor seperti monyet, meskipun masih punya tulang untuk ekor. Lantas, mengapa kaum orang asli di hutan Amazon juga tidak punya ekor, andai itu adalah senario yang sebenarnya? Bukankah kaum orang asli di hutan Amazon itu telah tinggal untuk sekian lama sejak zaman nenek moyang mereka lagi? Antara video berkenaan proses evolusi yang populer di laman YouTube adalah video bertajuk What is the Evidence of Evolution 2014 yang telah ditonton lebih 4 juta kali. Daripada 8 bukti proses evolusi hidupan yang disenaraikan dalam video tersebut pula, 3 yang pertamanya adalah hasil perbandingan anatomi, diikuti pemerhatian embriologi, dan seterusnya rujukan pada rekod fosil. Ironinya, kajian genetik yang sepatutnya menjadi kunci untuk memahami proses evolusi hidupan hanya disenaraikan di tempat keempat. Sedangkan kajian genetiklah yang telah memungkinkan ujian paternal, ujian genealogical, juga ujian forensik. Melalui ujian-ujian tersebut pula, hubungan kepada individu, antara individu, kepada populasi, dan antara populasi telah dapat dikenal pasti. Menggunakan kaedah-kaedah yang hanya dimungkinkan oleh kemajuan teknologi abad ke-21 tersebut, keluarga yang terpisah telah dapat disatukan. Darah di tempat kejadian jenayah telah dapat dikenal pasti pemiliknya. Bahkan kaum yang bermigrasi juga turut dapat ditentukan asal-usul benua kelahirannya. Namun, kenapa ia tidak diletakkan di tempat pertama senari tersebut terus menjadi tanda tanya.